Imam Syafi'i lahirnya di Gaza sekarang, Gaza. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza. Imam Syafi'i lahir di Gaza tahun 150, meninggalnya di Mesir, di Kahirah tahun 204. Lahir 150, meninggal 204. Jadi kalau begitu Imam Syafi'i di atas tanah ini berapa lama? 54 tahun sahaja. 54 tahun. Tak sampai umur Nabi 63 tahun. Imam Syafi'i lebih lama di atas tanah hanya 54 tahun. Imam Syafi'i meninggal tahun 204. Hari ini sudah 1447. Maknanya Imam Syafi'i di dalam tanah, di alam barzah sudah lebih 1200 tahun. Tapi Imam Syafi'i amal dia tak putus. Malaysia, Patani, Brunei Darussalam, Moro Filipin, Indonesia, Yaman, Mesir, Iraq, Jordan, semua bermazhab Syafi'i. Jadi kalau kita tengok jam, itu setiap detik, itu setiap second, itu orang menyebut Syafi'i, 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 Syafi'i. Dari mana kita tahu sembahyang? Dari perukunan Melayu. Perukunan Melayu itu diambil daripada mana? Dari kitab Sabil Al-Muhtadin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sabil Al-Muhtadin diambil dari mana? Dari kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i. Kitab fiqh mazhab Syafi'i yang paling kecil Matan Takrib, yang agak besar Fathul Qarib, yang lebih besar I'anatul Talibin, yang lebih besar Kanzur Raghibin Mahalli, yang lebih besar lagi Al-Majmu' Syarah Muhazzab Imam Nawawi. Imam Nawawi itu siapa? Imam Nawawi imam besar kedua dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi dapat ilmu dari mana? Dari guru-guru dia sampai kepada Imam Al-Muzani, sampai kepada Imam Al-Buaiti, sampai kepada Imam Rabi. Lalu kemudian Imam Buaiti, Imam Muzani, Imam Rabi ini dapat Al-Muradin dapat ilmu dari mana? Mereka belajar kepada Imam Syafi'i. Tadi saya sarapan makan pagi di hotel. Selepas itu datang seorang, muka dia saya tengok macam Arab. Lalu dia tanya, ini orang yang ada di sini ni mazhabnya apa? Kata saya, ini negeri Melayu, ini mazhabnya ala madhabil Imam Syafi'i. Mereka ni semua ni mazhab Syafi'i, kata saya. Oh, kata dia, rupanya dia subuh tadi sembahyang di masjid, dia terkejut. Saya tanya, awak dari mana? Saya dari Perancis, dari Paris, kata dia. Oh, Paris ni mazhab apa kan? Negeri awak dari mana? Saya dari Aljazair Maghribi, Aljazair, Tunisia, Libya, Mauritania, Andalusia. Itu mazhab ni mazhab Maliki. Patutnya dia terkejut, mungkin dia tak tahu tentang mazhab Syafi'i. Macam mana beza Maliki dengan Syafi'i ini? Mazhab Maliki, tangan dia turun lepas ke bawah. Mazhab Syafi'i, dia letakkan tangan Maliki lepas ke bawah. Mazhab Maliki tak ada baca bismillah, terus saja alhamdulillah, Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, kalau begitu Makkah Madinah itu Maliki. Tak, itu Hambali. Hambali ada bismillah tapi kecil aja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sedangkan mazhab Syafi'i bismillah dia jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Subuhnya mazhab Syafi'i berkunut selepas rukuk. Sami'allahu liman hamidah, Allahumma hdina fi man hadain. Maliki kunut dia selepas ayat sebelum rukuk. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kunut
dia tak berbunyi. Mazhab Syafi'i kunut dia setengah berbunyi, setengah sir. Mazhab Maliki kunut dia tak berbunyi semua. Mazhab Hanbali tak berkunut. Kalau suami saya Ustaz Abu Somad, dia tak berbunyi, tak berkunut dan tak sembahyang. Itu mazhab Abu Lahab ya. Saya ingin nak sampaikan, walaupun Imam Syafi'i duduk atas dunia ini 54 tahun, tapi amal dia 1200 tahun sampai hari kiamat. Orang masih tetap waqala al-Imam Syafi'i, waqala al-Imam Muhammad bin Idris al-Syafi'i. Kita, apa yang boleh kita tinggalkan? Meninggal kita hari ini, esok orang dah lupa dengan kita. Kita hidup sekarang 3 hari kita tak isi status di FB, orang dah lupa dengan kita. Itu maka lepas program nanti kita status. Supaya apa? Supaya kita saling mengingatkan wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Saya cuma nak mengingatkan bahawa imam-imam yang mulia-mulia itu mereka sudah meninggalkan amal. Kita apa yang nak kita tinggalkan? Inilah yang kita nak tinggalkan. Ma'had Tahfiz Quran Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Kalau nanti tegaklah binaan Tahfiz Quran ini, Ustaz Abdul Somad balik ke Pekanbaru Riau. Ustaz Abdul Somad bukan orang Kelantan. Ustaz Abdul Somad duduk kat Sumatera, bukan Semenanjung, tapi pahalanya tetap sampai. Mudah-mudahan Ustaz Abdul Somad dapat juga pahalanya, insyaAllah. Dari bunyi ambilnya nampaknya kurang bersetuju. Amin ya Rabbal Alamin. Tajuk kita kajian duha ini dua. Yang pertama hijrah, yang kedua menuju ridha Allah. Hijrah kita dah bahas, sekarang kita bahas tentang